Salam sejahtera. Apa khabar semua? Anda sedang menonton slot menengah atas bersama saya Chris MJ dan juga Cikgu Kama untuk mata pelajaran geografi tingkatan 5. Cikgu Kama, apa khabar cikgu? Baik, Chris. Kau baik eh. Cikgu saya nampak di sini ada terdapat pelbagai jenis haiwan. Ada daun-daun juga. Betul. Baju kami pun dah siap sedia untuk Sabar. masuk safari, cikgu. Cikgu, hari ini kita akan belajar apa, cikgu? Baik. Uh, terima kasih Chris. Assalamualaikum, salam hormat semua murid-murid dan Chris. Okey, uh, hari ini ya. kita dah pakai macam ni, kita nak meneroka okey, hutan yang ada di dunia dan kita nak kenali juga jenis-jenis haiwan yang terdapat di dunia. Okey, ah, okey, uh, okay. baiklah Cikgu, okay. silakan. Okey. Um kita tengok slide ni ya. Okey, boleh. Okey. tajuk kita ialah tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Okay, Ada empat ha, perkara yang kita belajar hari ini murid kena tahu ialah mengenal pasti jenis taburan semula jadi hmm. di dunia, taburan tumbuhan semula jadi di dunia. Yang kedua, menerangkan jenis hidupan liar di zon iklim panas dan iklim sejuk menguraikan ciri tumbuh-tumbuhan semula jadi di hutan hujan tropika dan hutan monsun tropika okay. dan merumus kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar terhadap keseimbangan ekosistem. Ah okey faham cikgu. Okey okay, kita tengok kat sini kita kena pasti dulu jenis dan taburan tumbuhan semula jadi di dunia. Okey. Saya senaraikan tiga gambar kat sini maksudnya ada perbezaan Okay, tumbuhan semula jadi. Kita tak panggil hutan, Kris. Oke. Oh, okay. Kita panggil tumbuhan semula jadi. Sebab kalau hutan, gambar yang pertama ni menunjukkan hutan. Gambar yang kedua ni dia lebih kepada padang rumput dan pokok renek. Oke, okay, jadi ah. kita ada tumbuhan semula jadi ada tiga kategori, hutan, padang rumput dan tumbuhan renek. Cikgu? Ya. Pasal so soalan boleh tak? Boleh Kris. kenapa di dunia ni terdapat tumbuhan-tumbuhan semula jadi seperti hutan, pada rumput dan tumbuh-tumbuhan renik cikgu okey berbeza kan ya sebab okey kedudukan uh, lokasi hutan pada rumput tumbuh-tumbuhan renik ini berbeza ah. dari segi iklim dari segi uh, latitudnya dari segi ketinggiannya mungkin sebab itulah yang menyebabkan dia berbeza ah. okey okey kat situ kita ada keadaan iklim latitud ketinggian sesuatu kawasan yang berbeza okey saya senaraikan beberapa contoh yang hutan yang ada di dunia. Itu semula jadi yang ada di dunia. Hutan, kita ada lima jenis hutan yang akan kita pelajari. Tapi kita fokus kepada hutan hujan tropika dan monsun tropika. Kita ada hutan konifer, hutan mediterranean, hutan daun luruh sederhana. Untuk kategori padang rumput, kita ada padang rumput savana, padang rumput steppe. Tumbuhan renek pula, tumbuhan gurun dan tumbuhan tundra. Okey. Di sini disediakan peta dunia, taburan tumbuhan semula jadi dunia. Okey. Bagi murid-murid yang nak mengenal pasti taburan tumbuhan semula jadi, saya nasihatkan rujuk kepada garisan kosong darjah. Katulistiwa. Ah, Okey. Okay. Maksudnya, bila berada di atas kosong darjah ataupun di bawah sedikit kosong darjah, kosong darjah, katulistiwa, maka kawasan ini zon panas. Okay, sebab tu kita boleh kenal nama jenis hutan yang berada di zon panas iaitu hutan hujan tropika, hutan monsun tropika, padang rumput savana dan hutan gurun panas. Ada empat di situ. Hutan-hutan okay, lain, murid boleh rujuk pada peta dunia. Ada lima gambar kat sini, kategori hutan. Tumbuhan semula jadi kategori hutan. Kita nampak ada daun banyak, pokoknya tinggi. Okey, kita panggil ini kategori hutan. Hmm. Hutan yang pertama, hutan hujan tropika. Hutan monsun tropika. Hutan conifer, hutan Mediterranean dan hutan daun lurus sederhana. Ada lima hutan. Okey, seterusnya kita ada padang rumput. Okey, dunia ni ada dua padang rumput utama, padang rumput savana dan padang rumput steppe. Okey. Bagi tumbuhan gurun, okey, ha, dia pokok renek. Okey, rendahlah. Ya. Yeah. Okey. Dan tumbuhan tundra. Okey. Baik. Boleh tak Chris bagi contoh Ataupun senaraikan jenis tumbuhan semula jadi yang ada di dunia yang hmm. kita dah belajar tadi. Okey, baiklah cikgu. Um tadi saya pun telah belajar tiga jenis cikgu. Okey. Hutan, okey. Tumbuh-tumbuhan renek, baik. Dan juga padang rumput. Ha, murid-murid pun mungkin boleh terfikir sekarang ya. apa hutan tu. Okey, untuk jenis hutan, baik. Di sini Chris tunjukkan ha, tunjuk. hutan conifer, cikgu. Betul tak? Hutan conifer. Okey, satu salah satu jenis hutan. Okey. Conifer, hutan conifer. Okay. Lagi ada lagi? Ada lagi, cikgu. Ada lagi. Okay. Seterusnya ai, uh, okey, yang ini pula hutan, hutan tapi juga. jenis hutan ni ialah hutan hujan tropika. Hutan betul. Hutan hujan betul tak, tropika. Okey. Okay. Lah. Dia ada ciri yang berbeza kat situ. Ha nampak ha. hutan hujan tropika. Boleh nampak Bagus. perbezaan dia, cikgu. Betul. Okey. Cikgu saya nak tanya, biasanya hutan conifer ni ha. terdapat di mana, cikgu? Conifer ni beriklim sejuk, zon sejuk. Biasanya ah, okay. di kawasan Siberia. Kawasan Siberia. Ah, yang, yang satu lagi tu negara kita. Okey, faham Hutan hujan tropika. Di Malaysia. Okey. Okey, seterusnya untuk padang rumput pula. Padang rumput. Ah, ah di sini. Kalau tersilap okay. yang Nama ni. Nama apa tu? Padang rumput step. Ah, Padang rumput step, betul. Terdapat okay, padang, padang rumput, rumput sabana step. Betul. dan juga step. Step ada dua, ini salah satu. Oh ya, yeah. step biasanya iklim sederhana, betul? Sederhana, betul? Sederhana, oh. sederhana panas. Sederhana panas, yeah. okey. Dan akhir sekali, untuk tumbuh-tumbuhan renek. Tumbuh-tumbuhan renek, okey, uh, contoh. Jenis dia, contohnya tumbuh-tumbuhan Gurun. Gurun. Okey, gurun panas. Gurun Ada panas. kaktus kat situ. Ya. Yeah. Ha, Baiklah. Betul. lah cikgu. Betul. Pokok rendek. Okey. Okay. Tahniah Kris. Kris dah dapat menjawab semua. Saya bagi 4/4. 4/4. Uh, penuh. Dapat markah uh. penuh. Ya, <laughs> Baiklah. Murid, -murid cikgu. pun boleh jawab macam abang Kris kita. Ha, okey. Terbaiklah cikgu. Baiklah. Cikgu kalau macam tu boleh tak kita berehat sebentar? Okey, boleh. Okey, kepada kawan-kawan di rumah, jangan ke mana-mana. Kita kembali lagi ke slot menengah atas Direct TV KPM. thank you KPM. Hai semua, masih lagi di slot mendengar atas bersama saya Chris MJ untuk mata pelajaran geografi tingkatan 5 bersama Cikgu Kama dan Cikgu apa khabar Cikgu? Baik. Okey baiklah. Ya, terima kasih. Dalam segmen ini, Cikgu saya nampak pelbagai jenis haiwan di sini ada daun, ya. baju pun dah siap macam nak pergi safari <laughs> ni Cikgu. Baiklah. Dan Masuk dalam utans. segmen ini apakah yang akan kita pelajari Cikgu? Okey untuk segmen seterusnya yeah kita ada kaitan dengan ciri haiwan ciri ha, hidup liar okay. di kawasan hutan ataupun tumbuhan semula jadi ah, okey murid murid ah. di rumah okey fokus catatlah kalau ada yang perlu catat boleh catat okey okay, kita belajar sama-sama dengan abang Kris dengan cikgu hari ini boleh cikgu baik okey ini contoh haiwan yang kita nak belajar ada dua zon yang kita nak pilih zon iklim panas dan zon iklim sejuk. sejuk. Okey, dekat atas tu kebanyakannya zon iklim panas. Ah, nah, okey. Eh okay. tapi kita ceritakan juga zon iklim sejuk. Okey, okey. Okey. Hidupan liar di gurun panas. Gurun panas ni zon panas lah. zon panas. Okey. Okay. Okay. Kita ada unta, kita ada ular pasir, kita ada biawak pasir, tikus jebua, edex, antelope musang phoenix. Ha, oh, okay. Ada banyak lagi contoh, ini beberapa contoh sajalah. Yeah. Okay. Yang ini kan cikgu? Ya. Yeah. Ha, tu apa nama? Uh, uh, adax antelope tadi. Adax antelope. Ya, yeah, adax ah, antelope. Betul. Okey. Okay. Apa ciri haiwan yang berada di sini? Kita okay. tengok eh. Ha. Mereka ni aktif waktu malam. Kita panggil nocturnal. Ya. Ah ha, malam dia aktif. Siang kenapa dia tak aktif? Mungkin panas sangat Sebab kot. panas. cuaca kan. Ha. Okey berteduh di bawah pokok dan bersembunyi di dalam lubang untuk menjimatkan tenaga dan air. Oleh kerana suhu yang panas maka dia kena berteduhlah ataupun ah, ada dalam cik. lubang. kan. Hmm. Okey, unta, Chris boleh angkat unta. Mana cari unta? Yang ni cikgu. Okey, cik. unta. Okey, unta ada bonggol, Chris. Ada cikgu. Okey, kenapa ada bonggol? Untuk simpan tenaga. Simpan tenaga, uh, tenaga. dan okay. bulu mata unta pun Agak panjang. Kenapa? Kerana kawasan itu berpasir. Ada ribut pasir. dia akan masuk dalam mata. So, mata, bulu mata yang panjang oh. itu menghalang pasir masuk okay. mata. Faham, Encik okay. Guru. Okey. Itu ciri-ciri antara air. Yeah. Ciri-ciri dia lah. Okay. Rusa gazel Ada kaki yang panjang. Adeptus antelope tadi. Okay. Yeah. Boleh angkat. Ada tapak kaki yang lebar untuk berjalan atas pasir. Ah okey okey faham cikgu. Ada musang fenek juga, ada telinga dia panjang untuk Dampak mengurangkan ni, panas dah haba. Ha okey okay. faham Jadi, cikgu. Antara ciri hidupan liar di gurun. Okey. Gurun panas Seterusnya, ya. Seterusnya. Okay, Kita ada hidupan liar di padang rumput savana. Okey. Zirafah, citah, ada dubuk, ada kuda belang, rusa gazel, gajah Afrika. Tengok ciri-ciri dia. Okey. Gajah, singa, kuda, belang, burung unta, rusa, gazel, antelop, zirafah ini. Okey. Dia haiwan ini berhijrah dari satu padang ke satu padang yang lain. Padang dia luaslah. Yeah. Untuk mendapatkan makanan, mencari air, dia akan berhijrahlah, bergerak. Okey. Ada banyak haiwan pemangsa. seperti dubuk, singa, harimau bintang, harimau. Oh, okay. singa pemangsa ni ini maksudnya dia makan ha. haiwan lain. Yeah. Ha, dia nak tangkap haiwan lain. Okay. Mempunyai kaki yang panjang dan kuat untuk memburu mangsa. Ha, cuba Chris ambil citah. Citah yang ini ha, juga. Kan? Citah ah. antara haiwan yang paling laju. Lah. Kan? Yeah. Yang kita belajar kan, dia paling laju. Dia okay. yeah. cepat dia mengejar mangsa. Dia ada kaki yang panjang dan kuat untuk, untuk memburu. memburu mangsanya. Okay. Ha, okay. Gajah pula, okay. ada gajah kat situ. Ada telinga yang besar. Ha, dan kulit yang berkedut. Ha, tujuan dia, dia berkedut? Untuk mengurangkan kepanasan. Ah. Telinga besar, kulit berkedut. Okey, ha, faham. Okay. Cikgu. ada ciri-ciri yang tertentulah. Okey. Baik. Okey. Seterusnya, hidupan liar di hutan hujan tropika negara kita. Ah. Okey. Saya kategorikan kepada empat lapisan sebab hutan hujan tropika ni ada empat lapisan, dia ada ciri-ciri haiwan yang berbeza. Kita ambil di atas dulu ya. Ah, kebanyakannya yang atas renjung. ni ah, renjong ada burung enggang kelawar kakak tua lebah. Okey ha okay. kan sarang lebah kan tinggi kan? Ah betul Lepas tu dia. harga dia mahal. Okey. <laughs> lapisan kedua, lapisan kedua kita panggil kanopi, ada kera, kongkang, ular sawah, ada burung, ada tupai terbang. Lapisan hmm. tengah ada harimau bintang, ada katak pokok, ah, kita jarang jumpa katak pokok ni. Yeah. Tupai ada tenggiling, ada orang hutan, okey, lutung. Lutung pun ada. Okey. Okay. Lapisan bawah lantai hutan kita ada landak, rusa, tape, memerang, seladang dan beruang. beruang. Okey, ini beruang beruang matahari. Beruang ada matahari. Ada di Malaysia. Ah, okey. Okey. Seterusnya, hutan monsun tropika. Okey, haiwan dia kita nampak dia lebih besar sikit saiz dia. Okey, ada badak sumbu, ada burung helang gajah, Harimau, buaya, ular dan haiwan-haiwan ini ada juga di Malaysia sebab hutan tropika lebih kurang. Okay. Lebih kurang dengan Malaysia. Dia dekat saja kan jiran kita. Yeah. Okey. Ciri-cirinya ialah mempunyai bulu nipis, kulit berkedut, saiz dia besar, suka berendam dalam lumpur. Ha, kerana apa? Nak kurangkan haba kan. Ah, Bila panas-panas panas kan dia itu? duduk dalam lumpur. Ya, yeah, pada sumbu, sumbu kan ah ha, duduk dalam lumpur. Okey. Ada haiwan jenis karnivor. Karnivor ni makan haiwan lain, makan yeah. daging ataupun herbivor makan hmm. daun. Okey. Okey, ini hidupan liar di zon iklim, iklim sejuk. Okey, sejuk, okay. sejuk ha? biasanya salji. Sebab tu kita nampak paparan ni, dalam yeah. foto ni warna kebanyakannya putih. Dia penyesuaian hmm. diri dia dengan salji dan tempat sejuk. Bulunya tebal. Okey, badan hmm. dia saiz pun besar. Okey, contoh Arna, artik, tikus lemming, rubah artik, anjing laut, beruang kutub, penguin. Okey. Haiwan berlemak dan berbulu tebal sesuai dengan persekitaran yang sejuk, warna putih, okey, untuk melindungi daripada pemangsa. Tapak kaki juga lebar, bergerak di atas salji. Terdapat di kutub utara ialah beruang kutub, karibu, arna. Di kutub selatan, penguin dan anjing laut. Okay, dia tak sama tu kutub dia sejuk dua-dua tapi berbeza haiwan faham cikgu okay. baik chris okey boleh tak terangkan kat saya ciri-ciri hidupan liar mengikut zon iklim berikut ada empat zon iklim panas dah sejuk tadi ada hutan yang berbeza hmm. chris nak ambil yang mana okey uh, saya rasa chris nak pilih a eh, cikgu gurun panas gurun panas boleh Okey. Okey. Ah uh, ciri-ciri hidupannya hidupan hidupan kan? dia di sana. Uh, biasanya aktif pada waktu malam, nocturnal. Okey, sebab so, uh, pada ha. waktu siang, siang panas kan panas, cikgu. Panas, betul. Okay. Uh, selepas tu um mereka akan berteduh di bawah, bawah pokok. pokok. Untuk okay. pokok tu dia redup, dia yeah. ada oksigen uh, sikit atau di dalam lubang untuk jimatkan tenaga dan air. Jimat tenaga dan air. Okey. Okey, seterusnya sebagai satu contoh, mm hmm. Uh, dalam di kalau ikut zon iklim gurun panas okay. dia boleh cari unta je go. Unta. budak okey uh, dan unta, unta ni hidup liar ya hidup liar uh -huh. uh, dan unta ni mempunyai bonggol je yeah. untuk kenapa dia ada uh, bonggol? untuk simpan tenaga simpan tenaga okey uh, dan uh, selepas tu kaki dia pun kaki pun, pun lebar. tapak oh, kaki pun lebar. Kaki lebar supaya senang nak jalan atas pasir. atas pasir. Okey. Okay. Yang itu saja je jawapan tak? Lengkap. Chris. Okey. Okey. Ah uh, boleh murid, murid boleh ingat ah catatlah apa yang abang Chris uh, sebutkan tadi. Okey. Hmm. Cikgu kalau Chris nak cuba lagi satu boleh tak? Boleh. Okey. Ah uh. uh, saya nak pilih D cikgu Artik. Artik. Okay. Maksudnya zon iklim sejuk betul zone tak? Iklim sejuk. Betul. Okey. So ciri-ciri hidupan liar di sana um, Haiwannya berlemak Okay. dan berbulu tebal. Bulu tebal. Sebab okay. sejuk kan? Okey, warna Se dia. Warna dia putih. Putih biasanya. Kenapa? Kenapa dia putih? Untuk a uh, dapat melindungi daripada haiwan pemangsa. Betul. Sebab kawasan salji kan putih kan. Ya. Jadi Ta dia macam menyamar sikit. Betul. Ha. Okay. Tapak kaki pun lebar, cikgu. Lebar juga. Sebab Betul. senang nak jalan Betul. atas salji. Ya. Ha. ya. Tapi ya. di sini tak ada lah, cikgu. Uh, a tak ada contoh, contoh. Uh, zon sejuk kat situ. Okey. Ber a ha. uh, sebagai contoh di zon iklim sejuk atau artik kita okay. boleh cari haiwan mmm um, beruang kutub beruang kutub okay. uh, arnak eh, karibu. karibu karibu pun ada okey arnak arnak ada. arnak kutub juga arnak kutub okay. uh, dan lagi penguin penguin yang comel okay. penguin. penguin duduk di selatan kutub selatan eh oh, okey okay. okay. faham okey okay. kita Jadi, rumuskan sikit kan boleh boleh okay. silakan dalam segmen ini tadi kita yeah. dah belajar apa ciri hidup haiwan mengikut zon iklimnya. Kalau yeah. zon panas, cirinya biasanya kaki dia lebar, panjang kakinya, yeah. ada bulu mata yang panjang juga kan. Yeah. Uh, supaya dia boleh simpan uh, tenaga yeah. uh, ataupun haba, eh uh, kontrol haba uh, supaya Aha. tak cepat dia hilang. Uh, itulah tenaganya. Yeah. Uh, Okey. Itu antara ciri klaim di kawasan panas, kawasan sejuk juga sama macam Chris dah cerita tadi, ada bulu tebal warna putih, okay, berlemak, hmm. semua itu penyesuaian atas suhu yang ekstrim. Okay, oh, okay. faham. Jadi zon iklim, uh, zon iklim panas dan juga sejuk memang. Beza lah cikgu ciri-ciri haiwan Bebeza. atau kehidupan hidupan Bebeza. liar ni. betul, Baiklah, kalau macam tu boleh tak kita berehat sebentar? Boleh. Oh, Okey, okay. kepada kawan-kawan di rumah, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali lagi ke slot menengah atas bersama cikgu Kamal untuk geografi tingkatan 5. KPM. Hai semua, masih lagi menonton slot menengah atas bersama saya Chris MJ di Direct TV KPM untuk mata pelajaran geografi tingkatan 5 bersama Cikgu Kama. Baiklah Cikgu, dalam segmen ini apakah ya. yang akan kita pelajari Cikgu? Okey, terima kasih Chris. Okey, murid-murid di rumah, kita dah belajar tadi tentang haiwan. Okey, saya nak pilih dua hutan saja antara banyak-banyak tumbuhan semula jadi okay. untuk kita bincangkan segmen ini. Baik. Okay. Jenis hutan apa okay. je? Hutannya ah. ialah hutan hujan tropika dan hutan monsun tropika. Dua hutan ini dia berjiran. Okay. Kita tengok dalam peta dunia. Warna biru ini hutan monsun tropika. Baik. Kita berada di garisan katolik setiwa ini, Malaysia, dan berapa negara lagi saya akan tunjuk sekejap lagi okay. hutan hujan tropika. Okey, mana lokasinya di lembangan Amazon, di lembangan Zaire, di Kongo dan di Malaysia serta Indonesia sedikitlah di kawasannya. Okey, okay. ni lembangan ha. Amazon, ni Zaire, ini Malaysia. Okey, di monsoon tropika kita boleh dapati hutan ini berada di Pakistan. Okey, kawasan ni eh, Pakistan, hmm. India, Myanmar, Myanmar di kawasan kat sini, Thailand, Laos dan Vietnam. Okey, ada warna biru. Okey, itu kedudukan hutan hujan tropika dan monsun tropika. Faham cikgu? Okay, ya? Murid-murid? Boleh, boleh lihat pada peta dunia yang saya sediakan ini. Cikgu, kalau kita naik lebih atas, kita boleh cari hutan jenis apa, cikgu? Kalau atas dia makin sejuk. Ah, okay. bila makin sejuk, tadi ada hutan conifer hutan ha, art, tak tumbuhan artik. Ah, ha, faham okay. Jika. Makin sejuk, makin kecil lah. Ah, Okey, faham juga. juga. Okey. Okay, okay. Okey, ini hutan hujan tropika. Hutan hujan tropika ni dia ada beberapa lapisan. Okey, lapisan renjong, lapisan kanopi, lapisan tengah, lapisan lantai hutan. Ada empat lapisan. Ini hutan okay. Malaysia dah juga. Ketinggian dia boleh sampai 50. 50 meter. Antara hutan tertinggi di dunia. Oh. Okey. Okay, baik hutan monsun tropika. Monsun tropika ni uh, ada yang kata tiga lapisan. Tapi uh, ada yang kata dia tak nampak lapisan. So kita boleh ambil sebagai tiada lapisan yang nyata lah. Okay. Macam monsun hujan tropika ada lapisan. Okay. Dia macam tak nampak sangat lapisan dia. Ciri-ciri okay. hutan hujan tropika. Baik. Saya nak terangkan pada uh, lukisan, ilustrasi ni. Ada yang saya lukis. Boleh, betul, okay. cantiknya. Boleh, ya? Baik. Okay. Ah, penat lukis ni. Ah, <laughs> okey. Baik, ini ialah hutan hujan, hujan tropika. tropika. Hutan hujan tropika. Baik. Ada empat lapisan cakap. Ada kan, Cikgu? empat lapisan. Atas sekali kita panggil renjong. Renjong, kanopi, tengah, tengah sampai sini ya, tengah dan lantai hutan. Okey. Okey. Saya nak fokus kepada lapisan kanopi. Okey, cahaya matahari di atas, cahaya matahari bila dia sampai kepada lapisan kanopi dia terhalang. Faham? Dia terhalang. Okey, jadi tak sampai nak ke dasar hutan, ke lantai hutan. Hutan di lantai ini dia akan jadi jarang. Okey, lantai hutan jarang disebabkan cahaya matahari tak boleh sampai. Tak sampai. Eh, tak banyaklah sampai, ada ya. tapi tak banyak. Okey, sebab tu dia jarang untuk hutan hujan tropika. Baik, Sedikit Perubahan kepada hutan monsoon tropika. Kita ubah eh. suai sikit. Ha, boleh gerak ni. Eh, boleh gerak Ah, ha, wow. ha, Jangan terkejut. Okey. Okay. Saya buka sikit. So saya, sekarang cahaya matahari dia boleh sampai ke dasar hutan. Okey. Bila matahari cahaya dia boleh sampai jadi banyak pokok boleh hidup, boleh tumbuh kat sini. Dan, dan kebanyakan pokok yang melilit ni, liana ni, dia nak dapatkan cahaya matahari. Dia akan panjat. Okey. Yang ini, hutan monsun tropika dia lebih padat. Ada ah. ciri perbezaan kat situ. Jadi yang ni hutan monsun tropika ah, lah cikgu. Sekarang dia jadi hutan monsun tropika. Okay, tadi sebelum tu. Yang tadi dia jadi hutan hujan tropika. Beza oh, dia sikit okay. saja. Faham. Okay, lebih kurang sama. Okey. Okey. Baik kita cerita tentang ciri-ciri ciri-ciri setiap hutan yang kita nak bincangkan. Okey, okay, baiklah. Hutan hujan tropika ada empat lapisan. Tinggi dia boleh sampai 50 meter. Tingginya. Dan dia lurus. Ada pelbagai spesies. Dalam video yang pertama tadi, ya. ada beribu spesies. Kayu keras, daun dia bentuk tirus. Kita boleh tunjukkan daun bentuk tirus. Ini saya bawa daun. Dia dah yang tak berapa tirus ha, Dia dah kering sikit. Nampak Tapi nampak orang. bentuk tirus tu tujuan dia. Dia ada tujuan dia. Air yang bila kena pada daun, dia mudah untuk jatuh ke bawah oh, sebab macam... tu dia macam tirus. Oh faham. Okay. Ha tu bentuk tirus ya. Okey. Okey, malah hijau dia berwarna hijau. Malah hijau ni bermaksud sepanjang tahun dia warna hijau. Dia tak berubah warna. Oh, Okey. Okey. Akar banir dekat sini pun ada menunjukkan akar banir. Oh, akar Okey, akar Ada tumbuhan menumpang, uh, epifit, liana. Liana tu tumbuhan yang melilit. Hmm. Okey, dalam lantai hmm. hutan jarang. Yang itulah cikgu. Ya. Eh? dalam bilik ni kan. Ah, okey. Okay. Jenis awal uh, pokok kat sini cengal, meranti, keruing, kapur. Okey. Monsun tropika, lebih kurang sama. Dia tidak berla, uh, berlap, berlapis, tapi tidak nyata. Tidak, tidak nyata. Tak nampak sangatlah nampak lapisan. Okey. Okey, pokok juga tinggi tapi masih masih hutan hujan tropika lebih tinggi. Dia ada uh, lebih kurang 20 hingga 30 saja juga lurus Dirian tulen masuk dirian tulen ni kalau satu jenis pokok pokok jati contoh ya pokok jati saja kawasan tu um, oh. kalau kita bercampur aduk okey hutan mons hujan tropika dia bercampur aduk monsun tropika dia dirian tulen satu jenis sajalah cikgu satu go. jenis saja okay, kalau pokok buluh pokok buluh semua kawasan tu okey ah okay. berkayu keras berdaun lebar menggugurkan daun okey ada contoh Yang daun ini juga je, kat sini daun dia, okay, daun dia kering ni maksudnya dia dah gugur Ha, okay. di kawasan hutan monsun tropika. ni. Lebar dia ni. jatuh daun tu sebab apa? Okey, kerana okay. pada musim panas yang nyata panas sangat, beberapa yeah. bulan-bulan tak hujan, nak menyelamatkan pokok tu daripada mati, dia gugurkan daun. Oh. Jadi kuranglah. Faham? Uh, hak air dia apa hilang dari pokok tu kan? Oh, ha. Oh, bila dengar okay. dia. Okey. Ha, ada kerak-kerak tu ha, ni. Okay, dia kering okay. Lah. Okay. ah ni. Kerenglah. Okey. Okey. Ha, contoh Aha. lagi uh, pokok jati, pingkado, cendana, okey. Baiklah. Baik. Okey. Ada saya bawa daun. Ha. Kita tunjuk juga kat sini. Okey, okay. boleh. Daun ah. Ha. Daun tirus tadi. Okey. Contoh daun tirus macam ni. Pokok ha, meranti, dia nampak eh. macam berlilin sikit. Tapi dia kena air dia terus jatuh. Ha okey. Ha, tirus okay. dan berlilin. Contoh pokok merantilah antara hutan kita yang mahal berkualiti ya. meranti okey okey faham hutan hujan tropika daun dia lebar agak lebih lebar hutan okay. monsun tropika eh ah yang pokok ini, jati. Macam, ya. macam ni dah okay. tapi lebih kurang ini macam nilah tapi ni bukan go. bukan pokok jati oh okey bukan pokok, pokok jati, jati saya jati. kena pergi thailand okey ah, okay. faham. <laughs> baik okey okey berikan ciri perbezaan tumbuhan semula jadi di hutan hujan tropika dan hutan monsun tropika. Chris boleh bagi? Boleh cikgu. Okay. Saya rasa murid-murid di rumah pun boleh cuba jawab. Boleh okay. cuba, cuba oh, jawab. Okey. Ya. Hmm. Tulis-tulis. Ha. Tulis eh. Hutan hujan tropika dan hutan monsun tropika. Baiklah cikgu. Uh, untuk hutan hujan tropika, uh, pokoknya, daunnya malah hijau. Okey betul. Okay. Malah hijau satu. Uh, hutan monsun pula uh, menggugurkan daun. Okay. Okay, malah hijau, pertama. lawan dia gugurkan daun. Dan daun. Okay. Okay. Betul. Untuk hutan hujan tropika pula, mm -hmm. uh, pokoknya berakar banir. Akar dia banir. Akar dia bani. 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 okey. Uh, dan untuk hutan monsun, tropika, tropika, akar tunjang. Tunjang. Ha, Bane okay. dia macam mana? banir? Banir ni dia akar dia macam dia naik ke atas. Atas tanah Boleh lukis tak, Cikgu? Boleh. boleh tak? Okay. Ha, so, akar banir macam dia mana? Dia ada pokok kan? Okey. Oh, kena okay. lukis. Ini ya? ha. tanah. Ini tanah, kawasan yeah. tanah akar dia ni dia macam keluar dari tanah. Ha okey. Dan dia macam keluar ke Sebab apa? Sebab pokok ni tinggi. Dia Faham? mesti stabil. Ah mesti Kerana stabil. Kan dia akar okay. banis. Okey, akar tunjang dia beza sikit. Akar tunjang dia ada macam dia lebih dalam ke bawah. Ni? Ha dia lebih dalam, lebih ke bawah lagi okay. akar tunjang ya. Macam ni dia melebar. Okey, okay. okay. itu contoh. Itu contoh ya. Seterusnya okay. Ada lagi je Ada ko. lagi. Okey. Bagus Chris. Untuk hutan hujan tropika, dia dapat empat lapisan. Ada empat lapisan. Bagi untuk hutan monsun tropika, hmm tiada lapisan yang tertentu. tiada hampir tiada lapisan. Ya. Okey. Ha, And betul. Uh, akhir sekali, yang keempat, a uh, lantai hutan jarang. Okey, lantai hutan Sebab jarang. Sebab ada lapisan kanopi je ko. Betul. Jadi matahari, matahari tidak akan boleh sampai. Tak tak boleh masuk. Ha. Tak tak boleh masuk ke ke yeah. lantai tu. Dan untuk hutan monsun tropika pula, uh, lantai hutan padat. Betul tak, Cikgu? Betul semua. Betul okay. semua. Kita cek jawapan. Okay. Ha, kita, kita tengok, simak eh. jawapan. Jom. Tengok. Ha, kita cek jawapan. Okay. Chris ada sebut tadi, murid-murid pun mungkin ada catat tadi. Malah hijau dan menggugurkan daun. Betul. Dua-dua betul. Okay. Ha, akar banir pun ada untuk hujan tropika. Akar tunjang monsun tropika. Empat lapisan. Empat lapisan dan tiada lapisan yang nyata. Okey. Lantai hutan jarang pun betul. Lantai hutan padat pun betul. Okey, kalau dapat 8 markah kat sini. Yes, Tahniah. 8 markah. Wow, hebat. Baiklah Boleh cikgu. Boleh ambil geografi SPM. Terima kasih cikgu. Boleh tak cikgu jelaskan <laughs> Uh, sedikit rumusan okay. apa yang telah kita pelajari dalam segmen okay. ini, Cikgu? Segmen ini uh, kita belajar ciri tumbuhan semula jadi di dua lokasi dua, dua lokasi. hutan dua okay. tumbuhan semula jadi iaitu di hutan hujan tropika dan hutan monsun tropika. Okay. Saya ingatkan balik hutan hujan tropika berada dekat kosong darjah katulistiwa, Okey, Dua-dua zon panas. Ha, monsun tropika dia atas sikit lebih kurang 23% darjah okay. utara ataupun selatan. Okay. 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 Itu kita punya segmen dua yang tentang tumbuhan semula jadi pada hari ini. Okey, baiklah dan dan okay. untuk empat lapisan juga apakah lapisan yang terdapat untuk hutan hujan tropika? Oh, Okey. Okey. Untuk empat lapisan, saya ulang balik. Okey. Atas sekali ren ren renjong. Okey, renjong. Okey. Budak-budak kat rumah sebut eh, renjong. renjong. Yang kedua, lapisan kanopi. Kanopi. kanopi lapisan tengah hutan lapisan tengah. ketiga ketiga okay, lapisan okay. tengah hutan dan bawah sekali lantai, lantai hutan lantai hutan baiklah terima kasih cikgu kalau macam tu kita berehat sebentar boleh tak cikgu boleh, boleh okey okey kepada kawan-kawan di rumah jangan ke mana-mana kita kembali lagi di slot menengah atas bersama cikgu Kama untuk geografi tingkatan 5 jangan ke mana-mana Bidik TV KPM Salam sejahtera semua kembali lagi di slot menengah atas bersama saya Chris MJ dan juga Cikgu Kama untuk mata pelajaran geografi tingkatan 5. Baiklah Cikgu, dalam segmen ini apakah yang akan kita pelajari Cikgu? Okey, terima kasih Chris. Okey, ini dah segmen terakhir, segmen 4. Baiklah. Kita akan belajar dalam segmen ini ialah bagaimana tumbuhan semula jadi ini memberi keseimbangan terhadap ekosistem ah, okey apa kepentingannya okay. tumbuhan semula jadi dan hidup liar okey okey uh, dah ready sedia cikgu okey okey kita tengok ilustrasi gambar ni ya uh, lukisan ni okey dalam buku teks pun ada okey uh, kita belajar dulu apa maksud ekosistem Okey, ekosistem ialah interaksi, ha, hubung kait antara biotik dan abiotik. Apa dia? Biotik. Ya, apa apa, dia, apa juga? dia? Biotik. Biotik ialah benda hidup. Benda Okey, dalam ilustrasi ini, benda okay. hidup, haiwan. Okey, pokok, ha, benda hidup. Burung ya. helang. Burung helang. Okey. Ah okay. ha, itu benda hidup. Jadi kita panggil biotik. biotik. Okey. biotik pula tanah. Air. Kalau ada air kat sini lah kan. Hmm. Okey, udara. Ni nampak ada cahaya matahari. Okey, hmm. ada cahaya matahari. So itu ialah abiotik. Benda bukan hidup. Faham, cikgu. Tapi dia memerlukan antara satu sama lain. Hmm. Sebab tu kita panggil ekosistem. Okey. Ha, ekosistem ni berbeza. Kita bukan hanya dalam hutan saja, Ekosistem boleh jadi di kawasan ekwatik seperti uh, sungai, laut, tasik, okay? Hmm. Tak semestinya di hutan. Ada eh, banyak ekosistem. Belakang rumah kita pun ada ekosistem. Cuba okay. kalau di tasik. Yang ni tasik ya. Cuba laut. Uh, ni, di sebelah kiri pula. laut. Uh, laut laut. Ya. untuk laut pula, biotik dan abiotik. Uh, uh, kalau boleh tak cuba jadikan. Biotik ya. uh, ikan. Ikan. Okey, ikan. Pokok bakau. Pokok bakau. Ha, Okey. Okay. Burung. Mungkin ada lagi yang kita tak nampak kan? Ya. Yeah. Penyu ke. Faham. Ha, mungkin ada kuda laut ke. Yeah, yeah, banyak yeah. dalam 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 dan, laut tu. Okey. Eh, biotik pula. Air lah tu. Biotik pula. A biotik ialah air, air. cahaya matahari. Okay. Tanah ada tanah. dalam tu. Dalam dasar laut tu ada tanah pasir kan? Ah, Okey. Itu okay. biotik. Okey. Okey seterusnya macam mana keseimbangan ekosistem keseimbangan ekosistem hutan penting untuk memelihara melindungi mengekalkan sumber tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidup paliar perlu seimbang kalau abiotik tak ada hanya ada biotik saja pun tak seimbang perlu ada kedua-dua sebagai pelengkap okey itu baru kita panggil keseimbangan ekosistem Faham. Okay. Ekosistem hutan membantu dalam peningkatan kualiti udara. Kita nak tengok kualiti udara kita ni bersih, nyaman, mesti ada hutan yang banyak. Kalau hutan dah musnah, hmm. dah rosak, kualiti udara kita pun terjejas. Okey, sedihlah kan? Ha. Sedih juga. Satu hari nanti mungkin kita akan merasa tak cukup oksigen dan sebagainya. Kita tak nak macam tu. Okey. Hmm. Jadi kita kena kekalkan keseimbangan ekosistem. Okey sebab dalam tumbuhan semula jadi dia mengeluarkan gas oksigen dia menyerap karbon dioksida okey dan ada wak air sekali hmm. termasuklah nitrogen di dalam udara okey tumbuhan berfungsi sebagai sumber makanan sumber makanan okey haiwan perlukan makanan daripada pokok daripada haiwan lain sebagai membekalkan tenaga untuk dia hidup okey Tumbuhan juga dapat menyederhanakan suhu. Kalau ada pokok kita duduk bawah pokok dengan kita duduk di kawasan lapang, yeah. mana lebih panas? Ba uh, kawasan lapang cikgu. Kawasan lapang panas. Yeah. Ha, sebab tak ada wap air. bawah pokok tu dia ada daun hijau, ada wap air, ha, kan ada lah oksigen. Patutlah cikgu, ha. cikgu bila kita masuk hutan, hutan rasa lebih sejuk Sejuk, je nyaman je kan? Ha, nyaman, ha, betul. Ada bunyi-bunyi kicauan yeah. burung. Ha, yeah. Okey. Seronok. Baik, seterusnya Okey kita tengok apa kepentingan tumbuhan semula jadi dan hidup palia ni terhadap ekosistem. Okey ada banyak ni. Ini ekosistem tadi kalau masih ingat biotik abiotik dan sebagainya ni. Okey. Ya. Saya senaraikan dulu kawasan tadahan dia boleh jadi sebagai kawasan tadahan. Sebagai sumber nutrien. Okey. Sebagai habitat flora fauna. Okey. Habitat orang hutan, habitat memerang. Okey sebagai sumber makanan. Okey, sumber makanan kepada haiwan yang ada di sinilah. Faham? Okey. Menyederhanakan suhu. Okey, kita boleh rendahkan suhu kalau biasanya dalam hutan suhu dia lebih rendah, lebih sejuk, kan? Ya. Okey, dia boleh sederhanakan suhu dan mengawal hakisan. Okey, kawasan tanah tinggi bila Aa. ada akar pokok dia boleh kawal hakisan juga tanah runtuh kurang tanah berlaku runtuh. tak berlaku cikgu okay. kawasan tadahan ni maksud apa cikgu okey kawasan tadahan ada yeah. slide sebenarnya seterusnya oh, ya, ada. kita tengok ya okay, ha diolak. lepas ni kita pergi slide yang tu dulu sebab okey chris dah tanya okey kawasan ha? tadahan maksudnya kawasan ni dia boleh simpan air ha okey ada kat sini sebagai span akar pokok dia ada akar bertindak sebagai span untuk menyimpan air hujan okey air hujan Okey bila dia turun okey dia akan tapis secara semula jadi dalam tanah dalam akar tu dan akan membentuk sungai. Biasa kita pergi air terjun kan? Yeah. Mungkin murid-murid kat rumah kawasan rumah dia di sekitar kawasan air terjun kan. Air terjun tu jernih je. Mana datang air tu? Hari-hari kita -hari tengok ada je air kan? Dari tanah rupanya dia rupanya dia, dia macam terkumpul air hujan tu dalam tu dan ah. dia keluar sebagai air terjun. Jadilah sungai, jadilah tasik. Okey okay. faham? Itu kawasan tadahan. Okay. Dan air itu tadi, dia boleh membekalkan sumber untuk minuman, untuk manusia, untuk haiwan. Okey, Okay. Ha. Okay. Okay. Itu okay. okay. kepentingan dia. Lah. Okay. Kita patah balik, patah balik satu. Okay. Ha. Sumber nutrien. Saya tak sebut lagi tentang sumber nutrien. Apa maksud sumber nutrien ni? Nutrien ialah hidup, hidupan mati dalam dalam hutan. Kita ada haiwan, yang mati, ada pereputan daun. Daun kan reput. Ha, okay, dah lama-lama dia akan reput. Yeah. Ranting pokok, akar pokok ada reput, dia akan diproses oleh mikroorganisma. Okay, mikroorganisma ni dia akan makan proses ha, jadi kulat dan sebagainya, bakteria. Dia akan membentuk baja nitrat. Dan ah. baja itulah yang akan menyuburkan tumbuhan semula jadi pokok-pokok dalam hutan tersebut. Satu kitaran kitaranlah cikgu. Ya, nutrien ni macam kitaran juga. Ah, Okey, okay. okay. faham. Dia mungkin ada najis haiwan kan? Tinja yeah. haiwan tu dia sebatian sekali dengan tanah dan sebagainya dia jadi nutrien. Dia jadi nutrien oh. untuk tumbuh-tumbuhan. Okey, okay. faham. Okey, tak adalah ni dah. Okey. Hutan sebagai habitat flora dan fauna. Apa maksud habitat? Okey, habitat ialah tempat perlindungan kalau kita rumah kan. Kalau haiwan hutanlah. okey tempat dia membiak, tempat dia mencari makanan, itu habitat. Kalau kita musnahkan maksudnya dia akan jadi rumah dia rosak. Okey. Apa yang akan terjadi cikgu kalau haiwan pun tak ada, kita pun mungkin satu hari tak ada. Ya, ha hmm, kan. Okey. Balik ke kita juga. Okey. Seterusnya terdapat uh, pelbagai spesies flora di hutan hujan tropika. Ada contohnya paku pakis, periuk kera ha. ataupun fauna, tapir, gajah atau burung. Hmm. Okey, terdapat juga hidupan akuatik. Ha, hidupan akuatik ni seperti ikan, ketam dan air lah. Akuatik tu air Hutan paya bakau. Ya. bakau. Ha. Di hutan paya bakau. Okey. Okay. okay. itu contoh burung lah. Okey. Oh. Okey. Saya nak tanya lagi. Okey. Ha. ni soalan ni seterusnya ni. Okey jelaskan okey ataupun terangkan mengapa tumbuhan semula jadi kita yang ada ni perlu dipelihara perlu dikekalkan. Ah ha. hmm murid-murid di rumah murid, pun boleh cuba jawab boleh ya. cuba jawab. Okey. Okay. Saya rasa cikgu sebab tumbuh-tumbuhan merupakan salah satu sumber makanan sumber untuk makanan haiwan kepada haiwan dan juga manusia cikgu. Kita juga okey betul. Jadi kalau tidak dipelihara mm -mm. tak ada makananlah cikgu. Okay. Mungkin. dah habis sumber ni lah. Ya, sumber kita tak ada. Yang itu lah, cikgu sakit, saya rasa okay. yang kedua pun uh, untuk meningkatkan kualiti udara cikgu. Okay. Sebab tumbuh-tumbuhan melepaskan oksigen. Oksigen dan menyerap, menyerap karbon, di, karbon dioksida. Karbon dioksida. Okey, dan ya. juga keseimbangan air, nitrogen dan sebagainya, dia boleh menyederhanakan suhu. Ada ke lebih cikgu? Okey. Ada tak lebih? Lebih macam mana? Ada, ada tak lebih, lebih. Uh, penjelasan uh, sebab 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 tumbuh lain. Tumbuh ya, ada sebab, sebab lain. lain. Okey. Yeah kita tengok fenomena sekarang banyak bencana alam kan berlaku contohnya banjir, banjir suhu meningkat lapisan runtuh. ozon nipis tanah runtuh okay. ada banyak kejadian alam so puncanya salah satu mungkin tumbuhan semula jadi kita dah terjejas okey oksigen kita dah terganggu kan mungkinlah puncanya di situ juga sebab, okay. um, adakah sebab tiada akar di dalam kalau tanah, tiada akar mungkin jadi tanah runtuh. tanah runtuh. Kalau tiada daun mungkin jadi kurang oksigen. Nah, ha, dia ada kaitan. Okey, antara pokok, akar dan sebagainya itu dia ada kaitan. Okey, okay. baiklah faham okay. cikgu. Saya sertakan juga jawapan penuh. Okey, ha, boleh tengok. cikgu. Ha. Murid boleh jawab macam ni lah kalau soalan dalam hmm. SPM biasanya perlukan jawapan yang ada fakta huraian contoh. Okey, okay. contoh saya bagi contoh jawapan kat sini. Tumbuhan semula jadi merupakan habitat kepada pelbagai spesies hidupan liar seperti bagi contoh gajah atau harimau yang dah diancam kepupusan. Tumbuhan juga membekalkan sumber makanan yang memberi tenaga kepada hidupan liar seperti burung dan monyet. Okey. Kita boleh tambah lagi hutan bertindak sebagai kawasan tadahan, membekalkan sumber air. Okey, tumbuhan juga menyederhanakan suhu, meningkatkan kualiti udara, okey, oksigen hmm. dan menyerap karbon dioksida. Semua tu sebenarnya kita dah tahu yeah. Kita dah belajar Dan hari ini kita tambah lagi pengetahuan kita hmm, okay. Faham cikgu Jadi ini yeah. contoh jawapan Tadi bagaimanakah jawapan. jawapan Chris tadi Okey, Chris jawab tadi Hampir lengkap seperti yang saya Hampir, ha, lengkap. hampir lengkap Saya ni okay. sebab saya boleh fikir lama yeah, sikit yeah, kan yeah, yeah. Okay. Chris spontan dah kira hebat dah okay. Ha, okay. Bagus Masih, ha, Markah pun tinggi Markah pun tinggi, tinggi. Berapa, Kalau so, tinggi itu berapa cikgu? Kalau, kalau ini contoh Kalau ini saya nak bagi 8 saya boleh bagi Chris 7 per 8. 7 per 8. Oh, okay. Wow, boleh dapat. Makan tanya, cikgu. Baik. Okey, boleh tak cikgu uh, kongsi sikit uh, rumusan tentang Baik. pembelajaran hari ini, cikgu? Okey, hari Silakan. ini kita dah belajar uh, ada empat perkara. Okey. Uh, okay. Yang pertama kita belajar tadi ialah jenis-jenis tumbuh-tumbuhan semerjadi jadi dan hidup liar. Ya, kedua, ada kedua hutan, ada hutan. jenis-jenis hutan, padang rumput, jenis hutan padang rumput, aa, hutan, padang rumput padang dan rumput juga pom -pom, dan pokok pokok renek. Pokok Okey. Okay. Yang kedua kita belajar tadi ialah ciri-ciri hutan mengikut zon iklim. Ciri-ciri hutan ni ikut ciri-ciri tumbuhan semula jadi. Okey. Eh um, bukan hidup ha, palia. Ciri-ciri hidup palia. Ya, yang juga. Hidup go. palia. Ya, okay. ada atas meja itu. Ha, ikut zon iklim. Okey. Yang ketiga kita belajar juga tadi ialah Perbezaan antara hutan hujan tropika dan hutan monsun tropika. Baiklah. Okay, dan terakhir, kita belajar apa kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar terhadap ekosistem. Okay. Keseimbangan ekosistem. Faham, cikgu. Okay. Dan uh, cikgu, saya ingin uh, tanya cikgu juga. Bagaimanakah prestasi Chris dan juga rakan-rakan di rumah pada hari okay. ini, cikgu? Chris, murid-murid di rumah. Hari ini objektif kita tercapai. Soalan yang saya tanya Chris, semua Chris dapat jawab dengan baik. Okay, saya harap dekat rumah pelajar dah catat banyak perkara dan sama macam yang Chris dah jawab tadi, apa soalan yang cikgu bagi? Okey. Tahniah sekali terima lagi. Terima kasih cikgu. Okey. Okey, dan bagaimana kami boleh dapat bahan latihan untuk topik hari ini, cikgu? Okey. Uh, daripada buku teks, boleh? Okay, Sumberku boleh. tengah ada lima kan buku teks kan? Uh, buku teks ada buku teks tu uh saya yang buat buku teks tu oh, ah, rahsia ah, bagi tahu rahsia sikit okey dan okay. Uh, sumberku uh, boleh dapatkan di internet dan sebagainya lah okey okay. baiklah dengan itu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu Kama okay. untuk kelas dan sesi pembelajaran yang sangat interaktif yang sangat seronok hari ini dan kepada rakan-rakan di rumah kita akan jumpa lagi hanya di Direk TV KPM bye semua